Okey lah. Sebetulnya abang nak cerita apa? Dia nak test dah ni kan. Satu saya ni kalau saya batuk 4 bulan 5 bulan kalau saya batuk. Oh. Saya lega rosak lah. Lepas tu batuk balik. Oh. Abang rasa abang ada masalah gangguan tak? Gangguan tu susah lah masa kalau gangguan ni. Ya? Ada tak ada gangguan. Ada no? Sebab batuk ni jangan lebih sebulan. Kalau lebih sebulan, bermakna ada dua benda. Sama ada sistem paru-paru tu bermasalah ataupun ada gangguan. Abang ada mimpi jatuh tempat tinggi ke? Kalau mimpi diancam ke? Kalau mimpi kena beli dengan ulat tu ada mimpi tidur dalam tandas itu lah. Kalau papaku saya macam mana Ustaz? Paparu ni okey, betul saya tanya. Sebab paparu okey. Saya pergi bulan lepas. Saya ambil darah yang kecil kan. Tak ada masalah kalau batuk tu. Itulah, tengok sini okey. Itu saya tanya takut ada benda masuk. Abang kerja apa? Saya suka. Ah. Benda tu saya memang ada benda tapi kesan-kesan dia tu tak pernah berlaku lah lagi. Saya kena masuk tu tak ada lagi. Dia tak rasuk, tak semestinya dia rasuk benda ni. Dia masuk duduk senyap-senyap. Duduk dalam badan dia. Duduk dan diam. Duduk badan dan diam. Umur 29 ni intek berapa? Itu ya. Skor berapa? Nombor Lahir. nombor tentera? Oh, saya 95. Ha? 178 intik. Intik 178. 178. Oh, 78. Macam mana? Intik lah. Nombor tentera? 98. 98. 98. Berapa? 7 tahun? 8 tahun? 7 tahun lebih. 7 tahun lebih kan? Okey, tak apa. Inilah keadaan abang. Tak apa, kita cek itulah. Dalam madu ni saya doa siap dah untuk